Pada hari ini, saya nak kongsikan dengan tuan-tuan cara untuk diagnose dan juga cara untuk baca live data daripada Climate Control Digital ni. Tuan-tuan, kalau nak baca error code, iaitu diagnose error code dia, tuan-tuan hendaklah tekan passenger punya temperature ni ke high, yang driver side ni ke low, dan tuan-tuan tekan EC dan rest serentak sehingga screen tu jadi kosong. Kalau dia tak jadi, tak menjadi macam ni, tak menjadi, tuan-tuan off saja enjin, on balik, dan pastikan tuan-tuan kunci ke pusingan nombor 2 iaitu. Dan saya sudah tekan isi dengan rest serentak untuk beberapa saat sehingga skrin ini jadi gelap. Tuan-tuan tekan auto belah kanan, dia akan tunjuk E. Dia dah nyala balik, dia akan buat bunyi tu. Jadi sekarang dia dah beritahu apa error code yang ada dalam climate control EB1234. Jadi apa maksudnya? Tuan-tuan rujuk di ruangan description dan ruangan komen apa sebalik maksud error code yang nombor-nombor ni. Macam contohnya macam ni, dia beritahu sun sensor punya screen kat depan windscreen tu ada sensor. Jadi dia beritahu ada fault code dengan sensor tu. Jadi kalau nak tengok apa lagi fault code yang ada, tuan-tuan tekan auto belah kanan, dia akan pergi seterusnya sehingga dia akan tunjuk FF. Jadi kalau tuan-tuan tekan lagi sekali, dia akan buat bunyi yang blower tu. Maknanya dia menandakan dia diagnose semua apa yang ada ni. Dia keluar balik EB1234. Jadi kalau tuan-tuan nak tahu apa sebalik fault code yang tu, tuan-tuan rujuk di ruangan description dan ruangan komen. Dan kalau tuan-tuan nak keluar daripada error code tu, tuan-tuan off dan on balik kunci, dia akan pergi ke keadaan asal. Dan sekarang ni saya akan tunjuk pula cara untuk masuk ke bacaan live data. Dan pertama sekali, macam biasa, tuan-tuan boleh sama ada start engine atau pusingan kunci kedua. Tuan-tuan kena tekanlah rest button ni sehingga screen temperature yang belah kiri tu high jadi 1 dan belah kanan akan jadi nombor. Nombor 1, 31. Jadi ini adalah pitch dia 1. Kalau saya tekan, dia tukar. Seperti biasa, saya mengingatkan tuan-tuan, nombor 6 adalah nombor yang paling penting lah untuk bacaan temperature. Jadi kalau di sensor ni ialah 88, saya start engine sekarang, itu di meter dia akan tunjuk lebih daripada 80 celsius. Jadi ini adalah temperature, coolant temperature ini daripada digital climate control ni. Jadi kalau tuan-tuan ada masalah jarum ni naik turun, naik turun ke atau tak berapa tepat, tuan-tuan boleh rujuk di climate control ni, dia lebih tepat. Dan selain daripada nombor 6 ni, ada lagi fungsi-fungsi dia. Tuan-tuan rujuk saja di ruangan description dan ruangan komen sebab dia lebih daripada 10. Jadi sekarang ni saya tekan, kalau nak pergi ke depan tekan auto belah kiri, nak pergi ke belakang auto belah kanan. Jadi nombor yang saya suka juga di yang digital climate control ni adalah nombor 24 ni adalah volt, battery punya volt. Sekarang ni 13.4 ke 5. Tapi yang paling penting, nombor 20 ni adalah auxiliary fan punya speed. Sekarang ni kosong, maknanya dia beritahu auxiliary fan ni speed kosong, maknanya off. Ni dia dah naik 4.85. Kalau tuan-tuan boleh dengar, boleh dengar fan speed dah running. Jadi kita boleh tengok daripada digital climate control saja boleh tahu apa keadaan semasanya, dia akan turun. Jadi ini menandakan auxiliary fan saya berjalan. Dan dia ada lebih daripada 10 lah nombor. Jadi tuan-tuan boleh rujuk saja di ruangan description dan ruangan komen di sana. Jadi kalau tuan-tuan nak keluar daripada mode ni, nak adjust temperature ke, nak blower ke, nak apa, tuan-tuan tekan rest ni saja. Dan need back to normal, keadaan asal. Tuan-tuan boleh control kipas apa semua. Jadi itu saja pada hari ini. Jangan lupa untuk tekan like dan subscribe. Terima kasih kepada yang sudah subscribe ke channel ini.